Tadi baru lepas makan tengah hari dekat area saya pun tak pasti sangat mana area tu. Tapi tadi ada singgah dekat tu lah, pasar Muhibah tak silap saya tadi. Beli, tengok cuci-cuci mata, tengok sore-sore kampung, macam-macam lah jualan-jualan dekat market sana. Lepas tu baru kita orang makan siang lah. Sekarang ni saya nak pergi balik dekat Miri Bike Week. Okay, nasib keempat. Saya datang mungkin nak pergi untuk ambil gambar, lebih kepada ambil gambar. Sebab tadi saya dah buat video, sekarang saya ambil gambar lah. Oi, seh, dekat depan saya ni ada riders daripada Brunei, Motorhead Brunei. Boleh tahan. Okay. Satu darah Malaysia Motorcycle Club. Geng-geng Harley. Jam. Orang tengah buat penilaian untuk yang auto show. Tak dapat ni masuk saya rasa, guys. Atau tak pun daripada tepi lah, sebelah hujung sana tu. Waduh, tu dia, gang. Penilaian sedang berlangsung. Semoga yang bertanding dapat nombor. Brother yang saya angkat tangan tadi daripada LCCS Cebu. Wah, saya keeps. Alamak, mana nak parking ni? Sinilah. Oh, sini ada jalan. Okey. Oh, apa depan saya ni? Bakenia. Hei, Bakenia. Wah, sampai. Ini yang menjadi tumpuan semalam. Kita Big Daddy's. Mana Big Daddy's? Harley Davidson Night Road. Ini dia Big Daddy's. Okay. Dah puas dah ambil gambar ni, guys. Ni nak balik lah ni. Stand. Woo.
meriah meriah. Okey, seperti biasa sebelum balik saya nak pergi ke Wall of Fame dulu. Ada yang baru datang juga. Aduh, ladies bikers bawa 4LL ke? Oh, apa, saya sepanjang sebut je guys. Okay. Okay. Enjoy, enjoy, enjoy. Meriah guys. Jom kita nak ke Wall of Fame. Boleh tahan stall-stall dekat sini. Best juga saya tengok. Tapi saya tak jalan sampai habis lah tadi tengok. Saya tengok dulu Wall of Fame, kalau penuh rasanya tengoklah macam mana lah. Kalau teruk sangat penuh tak apalah, kalau masih setakat boleh tunggu tu go on je lah. Teruk lah sampai belakang lah. Sampai belakang guys. Tak apalah, tadi pun dah kan. Tak apalah. Just check-check je. Okay, sini pun boleh tahan meriah juga yang dalam parking sini. Okey. Okey. Nanti malam kalau ada masa pun saya akan datang lagi lah. Itu kalau rajin, ketiga kalilah datang. Yang ni memang lowered macam ni ke ataupun dibuat? Steady oh.